Sabda Nabi SAW, siapa yang membaca suratul kahfi pada hari Jumaat, maka akan memancar cahaya daripada bawah kakinya sampai ke langit, yang akan meneranginya kelak pada hari kiamat, dan diampuni dosanya antara dua Jumaat. Hadis riwayat Abu Bakar bin Mawadih dalam tafsirnya dengan isnad yang tidak ada apa-apa daripada kitab At-Targhib wa Tarhib. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ini cerita tentang dua kelebihan membaca suratul kahfi pada hari Jumaat. Salli ala Sayyidina Muhammad. Dapat apa ni? Akan muncul cahaya daripada kakinya sampai ke langit yang akan meneranginya pada hari kiamat. Tuan-tuan, hari kiamat akan dipadamkan matahari. Matahari akan hancur. Waktu tu manusia akan bangkit dalam keadaan yang sangat gelap. Tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Al-Hadid. Cerita macam mana manusia pada waktu tu duduk dalam kegelapan. Allah akan bagi cahaya sesuai dengan amalannya waktu hidup di dunia. Ada orang cahayanya sampai dia boleh nampak setakat dengan ibu jari kaki dia. Ada orang cahayanya sejauh mata memandang. Ada orang cahayanya segelap, ada sekejap, tak ada sekejap, ada sekejap, padam. Berdasarkan kepada amalannya waktu dunia. Orang-orang munafik dan orang-orang musyrik, dia cuba untuk curi cahaya, tumpang cahaya orang mukmin. Lalu Allah turunkan tembok di antara dia dengan orang mukmin dan di belakang mereka azab. Tuan-tuan boleh rujuk kisah ni dalam suratul hadid. Kisahnya tuan-tuan, subhanallah, waktu tu waktu sangat gelap. Maka orang yang beramal dengan suratul kahfi pada hari Jumaat ni, Allah akan bagi cahaya dekat dia terang sampai ke langit daripada hujung jari kaki dia. Cahaya ni kata ulama dua maksud. Yang pertama, cahaya memang sungguh cahaya pada hari kiamat. Yang keduanya, cahaya dalam bentuk maknawi, iaitu orang ni Allah akan bagi panduan dalam kehidupan dia. Sedekah tu berhana, sedekah ni bukti orang yang beriman sungguh kepada Allah, dia mampu untuk sedekah. Sebab dia meyakini yang Allah akan gantikan yang lebih baik untuk dia. Bukan main-main sedekah ni, Allah sign agreement dengan kita dalam Quran. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumratin ma'at habah. Mendingan terma kamu infak jalan Allah seperti satu benih tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai 100 biji. RM1 tuan-tuan masuk dalam tabung ni, nilai dia RM700. Confirm Allah bagi. Sebab ni perjanjian Allah dengan kita. Faham tak ni? Kalau bank offer dekat kita 10%, 20% pun berebut kita buat keluar. Lagi banyak, lagi dapat banyak. Lagi banyak masuk, lagi banyak dapat. Allah bagi dekat kita bukan 10%, bukan 20%, 700%. Dia kata 700 Ustaz, 700, 700, RM1 masuk. Faham? Pasal apa masuk RM1? Dia kata 700 dah lah, banyak lah tu. Faham tak? Kalau bank offer dekat kita 10% masuk 1000 dapat RM10 pun, masuk 1000 dapat 100 pun, kita tak masuk 1000 dah, silap-silap semua duit kita masuk dalam tu. Lagi banyak, lagi banyak investment, lagi banyak dapat kan. Allah bagi 700%, sepatutnya lagi banyak kita bagi, sebab Allah janji dekat kita lagi banyak pulangan dia. Tapi kita tak percaya, tak beriman, sebab tu kita bagi sikit-sikit. Faham tak? Tambah-tambah pula pada hari Jumaat, kata Nabi SAW, sedekah yang paling baik ialah sedekah pada hari Jumaat, sebab pada hari Jumaat ini Allah menggandakan pahala dia. Baik, Allahumma salli wa sallam. Yang berikutnya, amalan yang berikutnya, amalan yang keempat pada hari ini ialah apa dia? Membaca surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan. Kita tak bisa dengar. Dia cari Ad-Dukhan tak jumpa. Ad-Dukhan, Ad-Dukhan, Ad-Dukhan tak jumpa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Faham tak? Membaca surah Ad-Dukhan. Alif Lam Mim, Dukhan. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya, bahawa Nabi SAW bersabda, man qara'a hamim ad-dukhan. Bukan alif lam mim, hamim. Man qara'a hamim ad-dukhan. Siapa yang membaca hamim ad-dukhan pada malam Jumaat. Ini cerita dia semalam. Malam. Terlepas dah. Bila jumpa ni? Minggu depan. Tu pun kalau ingat cerita ni. Faham tak? Dia amalan ni nak bagi lekat tuan-tuan. Bila mengaji, nak bagi lekat dia jadi amalan, kata ulama, yang pertama tulis. Tulis ni dia membantu ingatan supaya kita boleh ingat. Walaupun kita bukan nak baca dah, tulis tu macam cacing kerawit, dia pun tak boleh baca. Faham tak ni?
Tapi menulis tu membantu supaya dia mengingat. Ha tu. Saya dia semat. Tapi dia bagi tahu dah, nak mai masjid ni ustaz, masjid Puan Amok tu, masjid. Masjid apa? Parit. Parit. Tongkat. Parit setongkat. Setongkat je parit ni. Hebat tu. Tuan-tuan, dia pun kata, ustaz nak pi masjid parit setongkat. Ha, ustaz jangan risau, depa di sana pesen menghafaz. Depa kata kat saya, di mana tuan-tuan di sini jenis mengapai, tak apa tak tulis tak apa, tuan-tuan hafal dia kata. Jadi tuan-tuan bersalia Allah Syekh Muhammad yang pertama tulis. Baik bersalia semak tuan-tuan. Yang kedua bersegera beramal, cepat-cepat buat. Tapi cerita dia amalan ni minggu depan. Doa-doalah tuan-tuan supaya tuan-tuan sampai minggu depan tu. InsyaAllah. Masalah Allah Sayyid Muhammad. Tuan-tuan. Baik. Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Membaca Hamim Ad-Dukhan pada malam Jumaat. Salli ala Sayyid Muhammad. Maka dia akan diberikan pengampunan di sisi Allah. Orang yang baca Hamim Ad-Dukhan pada malam Jumaat, maka dia akan mendapat pengampunan. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Satu lagi hadis daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qara'a hamim ad-dukhan fi yaumil jum'ah au pada hari Jumaat ataupun pada malam Jumaat. Ha, ini ada dua. Satu malam Jumaat, satu hari Jumaat. Maksudnya ada chance lagi satgi. Lepas pada sembahyang satgi ni pi buka Quran sat, baca surah ad-dukhan. Tak panjang mana pun, sikit je. Maka kata Nabi SAW, banallahu lahu baitun fil jannah, Allah akan membina untuknya satu rumah dalam syurga. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Salih ala Sayyid Muhammad. Amalan yang berikutnya ialah membaca surah Yasin pada malam Jumaat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a fi yawm fi lail jum'ah hamim ad-dukhan wa yasin, siapa yang membaca pada malam Jumaat hamim ad-dukhan dan surah Yasin, maka jadilah dia pada pagi harinya dalam keadaan dia diampuni dosanya. Malam baca surah Yasin, baca hamim ad-dukhan, jadi esoknya tu dalam keadaan dia diampuni dosa. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Habis. Yang berikutnya, yang keenam ni nak pelaju-pelaju lah sebab nak masuk waktu lah. Yang berikutnya, salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, yang ni pun penting, cuma tak sempat nak buat hari ni, kena tunggu minggu depan juga. Apa dia? Memohon keampunan sebelum subuh hari Jumaat. Ni kena ingat elok. Faham tak? Pasal memang selalu pun terlajak. Saya pun teringat yang ni, lepas dah, subuh dah. Habis tak boleh lah, kena tunggu minggu depan. Memohon keampunan. Anas Malik radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud, sesiapa yang membaca sebelum subuh pada pagi Jumaat, sebelum subuh hari Jumaat, baca apa? Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Siapa tak apa angkat tangan? Siapa hafal dah angkat tangan? Apa dua-dua tak angkat siapa? Hafal pun tak, tak hafal pun tak. Siapa tak hafal lagi teruk sangatlah. Astaghfirullahal azim sampai habis wa atubu ilayh tu 3 kali kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum daripada waktu subuh, maka kata Nabi SAW, dosanya akan diampun walau lebih banyak daripada buih di lautan. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Dan yang terakhir pada hari ini tuan-tuan, ialah untuk kita memperbanyakkan selawat kita kepada Nabi SAW pada hari Jumaat. An Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ukthiru alayya min as-salawati fi kulli yawmil jum'ah fa inna salata ammati tu'radu alayya fi kulli yawmil jum'ah faman kana aktharuhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzilah." Daripada Abi Umamah radhiyallahu an, katanya Rasulullah SAW bersabda, perbanyakkan selawat ke atasku pada setiap hari Jumaat.
Kerana selawat umatku akan diperlihatkan padaku pada setiap hari Jumaat. Tuan-tuan, selawat hari Jumaat dia akan diperlihatkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam mana cara dia? Wallahu a'lam. Allah saja mengetahui. Maka sesiapa yang paling banyak selawatnya ke atasku, maka dialah orang yang paling dekat dengan kedudukanku, paling dekat kedudukannya kepadaku nanti di yaumul kiamat. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Faham tuan-tuan? Itu amalan. Kita ulang balik daripada awal tadi. Apakah amalan yang dianjurkan kepada kita dalam oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti? Yang pertama, solat subuh berjemaah. Yang kedua, membaca suratul kahfi. Yang ketiga, memperbanyakkan sedekah. Yang keempat, membaca surah Ad-Dukhan. Yang kelima, membaca surah Yasin pada malam Jumaat. Yang keenam, zikir memohon ampun sebelum subuh hari Jumaat. Dan yang ketujuh, memperbanyakkan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.